Okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selamat malam. Salam perjuangan, salam informasi, salam harapan kepada semua rakan-rakan yang uh, sempat bersama saya di Facebook uh, pada petang ini. Okey salam informasi. Uh, lawan atau tak lawan di belakang kita Wan Azmi. Terima kasih ya yang baru bersama dengan kita. Kita alu-alukan juga rakan kita Faridah Muhammad, Lenol Arifin, Hamidi Midi, Mat Ali uh, Karim Koro Betul uh, Jeffrey Chan uh, Jack Samin Ju, Junaidi ya. Jun uh, Ju, Junai Junaidi okay. Wan Muhammad Desah Daripada uh, Perak Osman Yahya Hamid Midi Allah mudah-mudahan uh, Amin Katanya ya. Insya Allah mudah-mudahan uh, Lingkup lah Habis jahannam penipu Pengkhianat Pembelot <tuh>, Pemfitnah Pejabat agama dan sebagainya. banyak betul Hamid <laughs> Hamidi punya ya. Uh, Okey, yang sedang yang menonton di YouTube uh, nanti uh, yang belum lagi <coughs> subscribe channel YouTube saya boleh cek, uh, boleh subscribe ya. Okey, Mak Ali, salam informasi, lawan sampai menang, lawan sampai ke Putrajaya. Okey, Perak negeri uh, teman Yop kata Wan Mak Desah. Okey, kita nak sembang sikit tentang Perak lah ya. Um, uh, Melaka Clear kata Pak Kok. Pak Bib Ramli. Ha. Salam informasi daripada Kuala Johor, daripada Karim. Okey, Asrahwan daripada Bandar Ceras, Bandar Terazak. Muhammad Syawal Jaafar. Uh, Masiran Uh, Azizul Abdul Hamid Taufik Omar Kamarul Roslan Zafran Zafran Zamkhuri ya. Uh, Kalai Atimuddin. Saya tak pernah nampak mata daripada jauh. Kena pakai spek sebenarnya. Kalau depan laptop ni. Ya, kan? Uh. Jainal Arifin, Hamidi Midi, Man Ali, Abdul Aziz Hussein, Agustin, uh, Muhammad Ridwan, ya, uh, Pak Kok Ramli, Wan Azmi, Din Abadin. Uh, ha, kalau ada sebut nama salah tu, maknanya mata tak nampak lah tu. <laughs> Lain kali buat live pakai mikrofon. Bagi clear suara. Uh, tak clear lagi ke suara? Rasanya okey ya. Eh? I miss you PH kata Amir Syarifuddin. Karim Nor juga salam reformasi. Karim Koro. Wan Ahmad Izwan salam reformasi semua kata Wan Ahmad Izwan ya. Okey. Uh, Rosli Mamat. Assalamualaikum. Selamat malam. Lawan tetak lawan, lawan sampai menang. Membujur lalu melintang patah setapak. Ah, ha, dia daripada setapak air rosli ya. Okey, Samin, salam uh, anak-anakki dan uh, okey, uh, miss UPH dah tumbang baru nak miss miss. Dan-dan <laughs> I miss you. PH dah tumbang katanya. Okey. Uh, daripada anak-anakki uh, Ridwan dari Bangi Clear katanya, "Jebon watching." Ah, uh, Jebon watching daripada Ahli. Okey. Ini kawan yang bermasuklah ni, saya sebut uh, yang mana tak sebut tu mungkin tak, tak sempat nak baca. Uh, kita ada Dima Hamid juga, Muhammad Faizal, Muhammad Faizal Wahi, Faridah Abdul Ain Nuraini, uh, Kamal Roslan, Zafran, ya. Yeah. kita ada Faridah Muhammad, Cowboy Karayong, uh, Khairul Faiz, uh, Nick Michael, betul ya? Nick Michael. Ha. Uh, Asrawan kata clear. Ah uh, daripada Bandar Tuan Razak. Salam dari Datuk Seri PM9 Bro kata Hazir Hasan Dima Ahmi Aimis Peja <laughs> uh, Wan Peladang salam informasi Balik Pulau eh, ya, daripada Balik Pulau Pulau Pinang ya. Okey. Uh, Jal Legend daripada Kuantan. Uh, itulah antara kawan yang sempat bertegur sapa kita dekat Facebook uh, pada waktu ini. Okey, Hazir Hasan sudah share bro katanya. Okey, terima kasih banyak kepada Hazir. Hazir ya, Hazir ya. Yahya Sapar, I love you PH. Ah. Ha. Ramai yang ya, love PH ni ya. <laughs> Okey, Al Al Wahab. Ali Wahab, lawan dia tak lawan daripada Rawang. Okey. ada masuk tak walaun? Ha, kalau ada walang on masuk tak apa walang on pun boleh boleh juga eh? nak komen ke nak kata-kata apa-apa ke nak tanya ke kan daripada AB Batu Cave ok katanya uh, PMJ Otai God uh, Dima Ahmi terbaik bro lawan tak lawan uh, Razi Hassan Hasan lawan tak lawan daripada Kota Baru ok uh, Ihyaya Safar salam dari Mua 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 ha, ha, tu dia kenapa sultan perak tak panggil ketua parti pas tak dipanggil ke istana hari ini ini persoalan yang perlu dijawab tidak lama itu kata a uh, figorian ya figurian fellow okey tidak lama sabah menyusul kata a uh, kisat yus ha ni orang sabah agaknya ya ibrahim padaul halim salam bos ada peluang ke MB johor jatuh <laughs> siapa lawan kita lawan kata ja legend okey ibrahim uh, bayau ada bersama kita Kamarul Zaman Ahmad Rompin clear Okey, orang Rompin apa khabar ha. Orang lagi pahang juga ya PMJ Otai ha. Juga bersama kita Kamal Kamarul Muhammad Sabri Saleh Ali Alias Um, uh, kenapa apa ni salam terima kasih ini daripada Bro Hans daripada Kanga. Orang Kanga. Kulai Johor okey kata Hamri Dahlan. Ibrahim Bayau kata adakah PH dan AMNO bergabung di Perak? Ya, kita akan ulas insya-Allah. Samin ada maklumat pasal terbaru dari Zaid kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kalau ada komen sikit kata Jak Samin. Yusri Al Gombaki Qatar clear. Ha, dia Qatar jauh tu ya. Kawan kita daripada Qatar sentiasa mengikuti perkembangan politik. Muhammad Ridwan Majusa, orang Serting. Serting Hulu, eh Serting Ili. Daripada Serting Bahau, Jempol. Ini orang, orang kuat kita juga lah ni. Orang kampung Den. Saya yakin salam dengan orang Serting. Okey. itu di antara rakan-rakan kita yang sempat saya bacakan daripada eh, pada Figurian Fellow esok last day sidang Dun Johor ada ada potong tangkona tak okay. ha kawan kita tanya ya uh, ahli pekan clear katanya ya okey uh, ada orang pekan semua okey lah. Muhammad Najib Muhammad lipis clear oh orang Pahang ramai juga malam ni ya okey uh, okey kita nak cerita sikit tentang apa yang uh, berlaku di Perak ya yeah. dan apa pengajaran yang boleh kita belajar daripada kejadian uh, di Perak. Uh. Azman N at KBSP air tumbang. <laughs> Okey cerita KBSP ni tak ada habis, habis lagi. Hmm. Kalau kita tengok kat media sosial macam-macamlah eh orang makin hamun sekarang ni dengan KBSP ni. Ali Nuradin Din Gano masuk ikut pintu belakang, keluar ikut pintu tandas. Ha. <laughs> Bau hapak katanya. Okey. Kita teruskan sembang-sembang lagi. Aiman Chong, salam reformasi lawan tak lawan dari UPM Serdang Okey, terima kasih banyak kerana sempat bersama dengan kita. Okey, apa yang berlaku di Perak semua kita tahu bahawa yang menumbangkan kerajaan uh, Perikatan Nasional di Perak bukannya yang daripada patah Harapan. Dan uh, jatuhnya Menteri Besar Peja di Perak juga bukan melalui secara kata orang tu uh, secara yang tidak demokrasi ya tidak demokrasi seperti mana jatuhnya kerajaan di Putrajaya ya jatuhnya secara lembut dan bersopan santun sekali ha, itu yang berlaku di di Perak jadi yang lebih menarik sekali adalah kejatuhan menteri besar Peja di Perak bukannya diusahakan oleh Pakatan Harapan walaupun pada awalnya kita tahu bahawa ada suara-suara sebelum ini mengatakan bahawa ada cubaan untuk Uh, merampas kuasa... Uh, di Perak dengan Uni Tidak Percaya... datangnya daripada Pertarapan... iaitu seperti mana mereka dakwa... Uh, sedang diusahakan oleh Profesor Dr. Aziz Bari... daripada DAP dan juga... Uh, beberapa orang... Ya, pimpinan daripada Keadilan... Yang, yang cuba... untuk membawa usul Uni Tidak Percaya ini... ke Perak... tapi ia ini tidak berlaku... di Don Perak... Uh, ini ada kabar-kabar angin... Ya, sebab apa... di Perak ini kedudukan kerusinya amat tipis juga. Bila masa saja memang dilihat oleh penganalisis politik, penganalisa politik bahawa kerusi di Perak selain daripada di Johor adalah kerusi yang pada pada masa saja boleh tumbang. Ya. Oleh kerana itulah sepatutnya bila menteri besar Peja ni daripada awalnya daripada AMNO kemudian bila kita jadi kerajaan dibawa masuk ke dalam uh, parti uh, bersatu dalam PH ketika itu... Dan diberikan jawatan Menteri Besar... Di bawah kerajaan PH ketika itu di pusat... Walaupun kerusi tak banyak... Ya, satu... Yang menang di Johor... Tetapi oleh kerana Perkataan Harapan mengamalkan... Sikap Botol Ansur... Dan juga... Uh, menghormati... Penjanjian... Di mana sebelum PRU yang lalu... Telah pun dibahagi-bahagikan beberapa negeri... Kepada parti-parti... Yang akan menerajui negeri-negeri berkenaan. Ya? Ha. Kalau kita menang di beberapa negeri selepas PRU yang lalu, telah pun ditetapkan bahawa beberapa negeri itu akan diterajui oleh parti-parti dalam komponen uh, ha. Pakatan Harapan. Contohnya kita tetapkan bahawa Kedah kita akan beri kepada bersatu. Ha. ini ini, ini, ini persepahaman ha. sebelum PRU. Ha. Mereka kita nak berikan kepada amanah, Kelantan juga amanah, Terganu juga amanah, Negeri Sembilan kepada keadilan Selangor memang keadilan uh, Pulau Pinang DAP di Perak kepada bersatu ya Johor tak salah saya pun, pun diberikan kepada bersatu dan apabila kita menang beberapa negeri itu yang kita pernah pernah kuasai di antaranya Perak, Johor, ya, Negeri Sembilan, Melaka dan, lain -lain. dan kita tunaikan. Eh, walaupun uh, kedudukan parti Di don negeri-negeri berkenaan itu Tidak cukup Contohnya seperti di Perak eh? Tetapi oleh kerana kita dalam PH ni Perjanjian dan persamaan itu kita hormati Maka Peja diberikan Sebagai Menteri Besar Di Perak eh? Sepatutnya beliau rasa bersyukurlah Berada dalam pantas harapan kerana Kita tidak makan hati Sesama kita kita menghormati persahaman dan juga perjanjian walaupun di peringkat negeri bahkan di pusat juga kita telah tetapkan sekiranya kita menang siapa perdana menteri siapa timbalan perdana menteri dan perdana menteri berapa lama tempohnya akan menjadi perdana menteri itu telah pun disepakati dan juga di dijadikan satu persahaman bahkan perjanjian di dalam perhimpunan harapan sebelum PRU 14 yang lalu jadi inilah satu pakatan yang kita lihat kemas ya, sebelum PRU 14 yang lalu kita lihat begitu kemas persefahamannya begitu baik itulah yang menjadikan salah satu sebab mengapa rakyat memilih Pakatan Harapan untuk menjadi kerajaan di Putrajaya kerana ketika itu tidak ada ya, tidak ada bunga-bunga orang yang kianat sebab kuasa tak dapat lagi ya. kita nak tahu seorang seseorang itu jujur dengan kita ataupun tidak sebab itu kita dah senang sebab tu kita ada kuasa. Sebab tu kita susah, memanglah. Ya? Bila kita dah senang, kita nak tengok. siapa siapakah pimpinan yang betul-betul jujur dengan kita, yang ikhlas dengan kita, yang juga istiqamah di dalam perjuangan. Ya? kata orang sebelum dapat, macam-macam boleh cakap. Tapi bila dah dapat, dia akan jadi berubah. Ya? Pemikiran berubah dan sebagainya. Jadi inilah yang berlaku dan uh, saya je, rasa pelik juga bila uh, Peja Menteri Besar Perak ini suatu dalam PH diberikan uh, jawatan menteri negeri kemudian mengkhianati kita ya keluar daripada a uh, PH bersama dengan Bersatu mengikuti uh, kumpulan a uh, Muhyiddin Yassin ya dan kekal masih kekal juga sebagai menteri besar atas kepercayaan daripada Muhyiddin Yassin tetapi perangai peja ini tidak digemari oleh berapa ramai uh, daripada pemimpin UMNO ya, di Perak khususnya. Ada-ada di Perak dan kita dapat lihat uh, sebelum ini pun banyak teguran-teguran daripada pemimpin UMNO uh, terhadap Menteri Besar Perak ini. Ya. Uh, seperti mana mereka tidak lagi mendengar nasihat pandangan daripada parti UMNO sendiri yang berada di dalam kerajaan yang dibentuk bersama di di Perak. Ya. Dan ketika itu ramai tidak menyangka bahawa AMNO akan bertindak lebih jauh iaitu untuk menjatuhkan menteri besar dalam gabungan kerajaan mereka sendiri ya. Sebab itu tuduhan ada menyatakan bahawa cubaan untuk menjatuhkan menteri besar Perak ini akan dilaksanakan oleh DAP kerana DAP mempunyai kerusi yang paling banyak di Perak ya. Jadi yang jelas akhirnya yang terbukti bahawa Pakatan harapan bukanlah pihak yang membawa usul ini ke dalam DUN Negeri Perak. Ya. Yang bawa usul ini ke dalam DUN Negeri Perak ini datangnya daripada pihak mereka sendiri. Ya. Bahkan suatu usul ini dikemukakan di dewan di dalam Dewan Undangan Negeri Perak. Wakil PAS tak salah saya ada tiga orang ya. Wakil PAS dalam DUN kesemuanya menyokong usul tersebut. Ya, sebab mereka confident bahawa usul yang datang daripada pihak mereka sendiri, eh, usul yang datang daripada pihak mereka sendiri adalah satu usul untuk memalukan Perkataan Harapan di dalam Dewan Undangan Negeri Perak. Tujuan mereka apabila usul ini dibawa, maka Peja akan mendapat sokongan yang banyak, ya, yang majoriti di dalam Dun Perak Maka mereka boleh mengatakan bahawa Pakatan Harapan di Negeri Perak ini Tidak kuat Usaha-usaha yang diperkatakan sebelum ini Bahawa Pakatan Harapan ingin menembang Kerajaan Negeri Perak itu akan terkubur Ya, kerana mereka berjaya Membuktikan bahawa peja Sememangnya Menteri Besar Yang mendapat keyakinan Daripada majoriti Dewan Undangan Negeri Perak. Ini tujuan usul Nak dibawa ke Negeri Perak Adalah untuk memperkukuhkan Kedudukan Peja sebagai Menteri Besar... Ini dinyatakan sendiri... Oleh... Uh, wakil rakyat daripada PAS... Ustaz uh, WB Razman... Uh, selaku orang kuat PAS di Perak... Yeah. Begitu lantang... Beliau menyatakan sokongan kepada Menteri Besar... Yeah. Dan beliau menyatakan bahawa... Kerajaan uh, Perantasan Nasional ini wujud... Kerana hanya... Untuk memujukkan satu kerajaan... Yang tidak bersama dengan DAP... Yeah umno bersama dengan bersatu ya bergabung tenaga di dalam di dalam nasional ini hanya seperti mata untuk tak mau bersama dengan perkataan harapan kerana perkataan harapan itu di dalamnya ada DAP. Ha, ini. Ha, ini juga alasan digunakan oleh PAS uh, di peringkat uh, pusat ya. Kenapa mereka Bersekongkol dengan pengkhianat alasan mereka kerana menjatuhkan kerajaan PH itu bagi mereka adalah wajib sebab kerajaan PH. itu ada DAP di dalamnya. Walaupun sehingga sekarang ini uh, PAS gagal untuk membawakan sebarang fakta yang uh, kukuh, ya, bukti yang jelas untuk menyatakan DAP ini iaitu satu parti yang yang uh, anti Islam, ya, yang selalu menentang segala uh, dasar Islam ataupun syiar Islam sehingga sekarang PAS gagal buktikan. Ya? Hanya sekadar propaganda dan tuduhan-tuduhan mereka terhadap DAP memainkan sentimen perkawaman, memainkan sentimen agama. Ya? Yang jelas gagal untuk melaksanakan cita-cita Islam ni kebanyakannya daripada PAS sendiri. Ya? Contohnya seperti di Kelantan. Di Kelantan tidak ada DAP. Tetapi apa perancangan PAS tentang hudud RU35 pun masih gagal dilaksanakan. Begitu juga di Terengganu. Ya. Alasan mereka tidak dapat pusat. Sekarang ini dah dapat kerjaan pusat pun masih juga gagal dilaksanakan. Sedangkan Terengganu dan DAP, eh, Terengganu dan Kelantan tidak ada DAP. Ya. Dua negeri ini tidak ada DAP. Boleh dikatakan tidak wujud DAP. Ya. Walaupun ada penyokong mereka. Tapi bukan negeri yang ada DAP. Tapi mereka gagal. Ya untuk melaksanakan dasar-dasar seperti -dasar mana yang selama ini mereka uh, perkatakan ya selama ini yang mereka salahkan DAP ya kerana mereka menyatakan bahawa DAP inilah parti yang sentiasa menentang uh, semua agenda-agenda agenda Islam tapi kalau kita teliti bahkan di parlimen sekalipun uh, sesuatu ru 355 dibawa di parlimen bukan DAP orang yang uh, menggagalkan usul ini ya Bukan DAP orang yang menentang usul ini. Tetapi yang menggagalnya, yang menangguhkannya adalah daripada ahli payment PAS itu sendiri. Yang tukang bawa usul ya, RU 3.25 ini, orang yang sama juga lah yang meminta usul ini ditangguhkan. Ya, mereka bawa, mereka tangguh. Mereka bawa, mereka tangguh. Mereka bawa, mereka tangguh. Tetapi mereka tuding jari kepada DAP, inilah mainan orang-orang yang sebenarnya tidak ada persediaan, tidak ada persiapan dan juga persediaan untuk melaksanakan apa yang mereka nak ya? ha, mereka tidak ada ilmu mereka tidak ada pengetahuan, macam mana nak buat, tetapi bila mereka gagal untuk melaksanakan, mereka mencari satu sebab ya? untuk menyatakan bahawa mereka gagal laksanakan kerana ini ada bantahan daripada uh, DAP jadi inilah yang disebut oleh uh, Razman Zakaria dalam don Bahawa BN ini dan juga PAS Sanggup bekerjasama dengan Perikatan Nasional Menjatuhkan Kerajaan Partai Harapan kerana DAP Oleh kerana itu Razman yakin Bahawa di Perak ini Mana mungkin UMNO akan menjatuhkan peja Sebab dalam don negeri Perak ini majoriti ahli Dewan undangannya adalah daripada DAP Tak mungkin ya amno boleh bersama dengan DAP dan juga keadilan dan juga amanah untuk menjatuhkan peja yang dikatakan oleh sebagai uh, dikatakan oleh razman ya uh, sebagai uh, menteri besar yang mewakili sebuah kerajaan negeri Melayu Islam ya uh, tetapi tuan-tuan apa yang berlaku adalah sebaliknya ya kita juga tak fikir bagaimana amno selama ini bermain isu tentang DAP dan sebagainya. Akhirnya mereka terpaksa bekerjasama dengan DAP, bekerjasama dengan amanah dan juga keadilan untuk menjatuhkan peja sebagai Menteri Besar di Perak. Ada yang mengatakan ini adalah agenda daripada Muhyiddin dan juga Azmin untuk sengaja menjatuhkan Menteri Besar Perak kerana nak tarik ya nak tarik peja ini menjadi timbalan perdana menteri. Saya tidak percaya dengan dengan apa yang diperkatakan ini kerana bagi saya kalau Muhyiddin betul-betul nak ambil peja sebagai timbalan perdana menteri, ya eh, tidak perlu nak sampai jatuhkan beliau sebagai menteri besar. Beliau Muhyiddin boleh saja ganti menteri besar. Tak payah perlu uh, undi usul percaya atau tidak percaya boleh boleh ganti saja menteri besar dan tarik peja sebagai timbalan menteri. Mengapa sampai perlu nak jatuh sebuah kerajaan negeri yang mencalar imejnya? Kerana peja adalah pemimpin yang bukan saja menteri besar tetapi memegang jawatan nombor dua dalam parti bersatu. Ya, sebagai timbalan presiden bersatu. Jadi imej sebagai timbalan presiden bersatu dijatuhkan di dalam dewan undangan negeri sebagai menteri besar Imej ini mencalarkan Parti Bersatu. Mana mungkin Muhyiddin sengaja merancang tentang kejatuhan Peja di Perak. Ya, hanya kerana mau Peja jadi uh, timbalan perdana menteri. Dikatakan mau jadi mengangkat Peja sebagai timbalan perdana menteri. Ya. Jadi perkara ini memang bukan dirancang oleh uh, Muhyiddin ataupun Azmin tetapi dirancang sendiri oleh adun-adun daripada amno khususnya ya uh, di Perak kerana kita lihat banyak statement-statement daripada peja sebelum ini yang melukakan hati uh, uh, melukakan hati pemimpin-pemimpin amno sendiri ya kita ada pernah uh, dengar uh, sebelum ini beberapa pemimpin amno yang menegur peja kerana melantik uh, orang AMNO sebagai setiausahanya ya dan in, tanpa diberi maklumkan kepada AMNO, jadi nampak seolah-olah membelakangkan Ahnu uh, di dalam kerajaan negeri Perak uh, selain daripada pembahagian jawatan-jawatan ya uh, di negeri Perak ya uh, jadi AMNO banyak tidak perhati maka akhirnya AMNO terpaksa bekerjasama dengan DAP Amanah dan juga Keadilan untuk menjatuhkan Teja sebagai menteri besar isunya tidak kita tidak ada masalah ataupun kita tak kira siapakah yang akan jadi menteri besar selepas ini ya siapa yang akan jadi menteri besar selepas ini mungkin daripada AMNO ya mungkin daripada AMNO ataupun Muhyiddin akan letak juga calon bersatu yang lain siapa ada calon bersatu yang lain sebagai adun di Perak ya, mana mau tak mau terpaksa letakkan satu calon sekiranya uh, Mahu juga kerajaan Perak itu ditabir oleh kerajaan nasional maka diletakkan satu lagi calon AMNO. di Perak Kabarnya ada tiga calon. Ya termasuk Sa'arani, bekas Menteri Perak bekas Menteri Perak yang lepas yang yang, yang, yang lalu iaitu Zamri Kadir di antara beberapa calon yang dikatakan tersenarai sebagai bakal menteri besar di Perak. Cuma saya rasa agak berbangga sedikit ya tentang tata cara bagaimana Istana Perak menangani isu ini. Ya? Menangani isu ini. Sultan Perak bukan orang politik. Sultan Perak bukan orang yang boleh dipengaruhi dengan pandangan-pandangan ataupun uh, boleh dipengaruhi oleh mana-mana pihak dari, dari segi orang politik. Ya? Bila beliau uh, dibawakan masalah ini ke istana, ya, tentang kedudukan situasi politik di Perak ni kesana, beliau mendengar semua, ya, semua pihak daripada pihak kerajaan ya, di mana uh, Peja sendiri berjumpa dengan uh, kebawah duli Sultan uh, Perak Sultan ya, Perak kemudian Sultan Perak juga mendengar daripada pihak pembangkang di Perak iaitu pimpinan-pimpinan Pakatan Harapan uh, di Perak ya. di sinilah kita rasa bahawa tindakan sultan perak ini harus kita puji ya kerana beliau tidak menangguh-nangguhkan ataupun tidak cari uh, cari helah untuk menyelamatkan kerajaan negeri uh, boleh saja ya uh, nak dilanjut lanjutkan uh, tidak perlu diuruskan kemungkinan uh, peja boleh diselamatkan ya uh, diberi sikit masa untuk bertemu dengan dengan beberapa orang wakil rakyat ini mungkin boleh adjust lagi ya, tawarkan jawatan, tawarkan apa-apa kedudukan, ugutan dan sebagainya, akhirnya tak jatuh juga peja. Ya, akhirnya peja boleh diangkat kembali sebagai so, ke menteri besar. Ya, tetapi Sultan Perak orang yang pantas bertindak. Ya, dia tidak kira siapa rugi dan siapa untung, dia tak dia tidak, tidak kira adakah ini strategi politik dan sebagainya ya dia kira apa yang dibawa ke istana hendaklah diselesaikan secepat mungkin. Tidak perlu nak dia delay, ya. Tidak perlu nak petikaikan siapa yang uh, buat kerja ni, siapa yang yang apa ni yang membawa usul tak percaya sebab apa usul ini dibawa, ya. Jadi uh, Sultan Perak terus uh, menjalankan proses tanpa tangguh-tangguh, ya, tanpa memberi masa kepada mana-mana pihak untuk kepentingan politik mereka ini yang sepadan saya wajar diberi pujian dan kita lihat pun semasa Perak suatu krisis tahun 2009 suatu wabeniza dijatuhkan ya sebagai menteri besar wabeniza ketika itu pas ya di mana tiga orang ADUN telah kianat dua daripada DAP satu dua daripada keadilan satu daripada DAP telah pun lompat keluar maka jatuh kerajaan Wabi Tindakan yang sama juga dilakukan oleh Sultan Perak Di mana ketika itu Beliau tidak berpihak kepada PAS Ataupun Pakatan Rakyat ketika itu Dan beliau juga tidak berpihak kepada Belajar Nasional ketika itu Beliau panggil kedua-dua pihak Bawa bukti ya, Tentang sokongan Yang ada pada mereka Barulah Sultan Perak uh, Menantik uh, Wabi Zamri Sebagai Menteri Besar Perak Ya. Jadi proses yang sama juga dilakukan pada kali ini di mana Sultan Perak mendengar uh, memanggil semua wakil-wakil politik daripada kerajaan dan juga pembangkang dan dengar ya pandangan apa yang mereka uh, bawa ke istana tentang situasi yang berlaku di Perak ketika ini. Jadi bagi kita inilah uh, fungsi dan peranan istana. Ibanya tidak mereka tidak melibatkan diri ya, tentang politik. Ya, mereka tidak terpengaruh dengan agenda-agenda uh, agenda politik mana-mana pihak. Mana-mana ya, pihak. Dan mereka mendengar Kesemua pihak. Kerana Sultan Pihak tahu bahawa beliau ya, baginda adalah Sultan yang mewakili semua rakyat di negeri Perak. Tidak kira mana-mana parti politik sekalipun. Ya. Ini juga yang telah dilakukan sewaktu kejatuhan wabiniza pada tahun 2009 dahulu ya pada ketika itu kita lihat bagaimana lebai-lebai ketika itu di mana lebai-lebai pada ketika itu amat marah dengan kejadian tersebut ya pada ketika itu kita boleh petikakan tindakan lebai yang sewaktu itu seolah-olah seolah-olah tidak bersetuju dengan istana Perak dilihat sebagai seperti nak menentang keputusan Istana Perak untuk memanggil Zamri Kadi mangkat sumpah. Ya, buktinya mereka sanggup berkumpul berdemonstrasi di depan Istana Perak ya untuk menghalang upacara akad sumpah uh, Wabi Zamri Kadi. Atas alasan mereka kata bahawa Zamri Kadi ini satu sebuah kerajaan kodeta, kerajaan perampas kuasa, ya, merampas mandat rakyat. Pintu belakang, dan sebagainya. Ya. Ini kerajaan haram yang tubuhkan. Menteri besar haram. Gaji menteri besar haram. SQ-SQ nya semua haram. Kenapa? Kerana bukan melalui proses demokrasi. Bukan melalui proses pilihan raya. Ya. Ha. Mereka katakan ini adalah uh, kerajaan PAS di bawah Wabin Niza tumbang kerana pengkhianatan-pengkhianatan daripada tiga orang wakil ayat ketika itu PAS tahu boleh nilai apa itu pengkhianatan ya sebab apa sebab menteri besar daripada parti PAS Ah Wabiniza dijatuhkan dan Wabiniza itu adalah daripada pimpinan parti PAS ah tapi bila kita lihat sekarang ini ah bila ah, kerajaan ah, harapan dijatuhkan ya hasil daripada kerjasama parti PAS ya mereka lupa peristiwa di mana mereka dikhianati. Bukan saja di Perak. Peristiwa ini pernah berlaku di Kelantan. Ya. Dikhianati. Begitu juga pernah berlaku di Terengganu. Satu ketika dahulu. Ini sejarah-sejarah pengkhianatan di negeri-negeri. Ya, tumbangnya kerajaan kerana pengkhianatan dan sebagainya. Dan ini berlaku kepada PAS sendiri. Tetapi PAS tidak belajar ya, daripada pengalaman-pengalaman ini. Ya, PAS tidak menjadikan satu pengajaran uh, tentang apa yang telah berlaku kepada parti ya kepada apa uh, parti PAS bahkan PAS melupakannya dan mengamalkan apa yang mereka pernah uh, pernah tentang satu ketika dahulu ya kerana apa kerana kekuasaan dan juga jawatan sebab itu saya katakan bahawa orang ini boleh berubah apabila mereka melihat kepada jawatan dan kedudukan. Kalau mereka ada peluang, mereka sanggup ya, melupakan prinsip menjual maruah diri mereka, menjual maruah parti mereka hanya kerana nak dapatkan kuasa dan juga jawatan. Ya. Ha, sekarang ini berlaku di Perak, Tuhan tunjukkan bahawa pengkhianat telah pun dijatuhkan oleh pengkhianat itu sendiri. Ya. Tidak timbul sama ada kerajaan ini akan diambil alih oleh Pakatan Harapan atau tidak. Tetapi pengajaran di peristiwa ini bahawa tidak ada boleh tidak boleh dipercayai kepada puak-puak pengkhianat ini. Para pengkhianat dia akan mengkhianati rakannya sendiri kerana jawatan dan kuasa. Sebab itu saya katakan bahawa apa yang ada di Putrajaya sekarang ini adalah kumpulan pengkhianat yang merampas kerajaan melalui pengkhianatan dan disokong oleh kumpulan pengkhianat. Maka akan sampai satu ketikanya nanti bahawa pengkhianat ini akan mengkhianati rakan mereka. Ya? Di situlah kedudukan patah harapan ini harus tepat dan betul dan cukup masanya nanti kita akan menjadi satu sebuah kerajaan yang menyelamatkan keadaan dalam uh, negara kita. Ya? Kita tidak boleh berada dalam sebuah negara yang dipimpin oleh para pengkhianat dan disokong oleh para pengkhianat kerana ianya tidak akan memberi kebaikan kepada negara ini tetapi untuk menukarnya kepada uh, yang lebih baik bukanlah mudah kerana kita berdepan dengan orang-orang orang-orang yang kianat ya orang kianat ni banyak ideanya ya orang kianat ini uh, banyak acaranya ya mereka tidak boleh cara baik mereka gunakan cara tidak baik ya uh, sepatutnya apa yang berlaku di Perak ini menjadikan satu tamparan buat Muhyiddin di Putrajaya sekurang-kurangnya so, mereka berani ada adun mereka walaupun mereka tersilap langkah di Perak mereka ingin bawa usul ini untuk memperkuatkan uh, menteri besar tujuannya adalah untuk memalukan parti harapan di Perak untuk mempamerkan bahawa kerajaan Perak ini sebenarnya sebuah kerajaan yang kukuh ya nak tunjuk kepada rakyat Malaysia nak tunjuk kepada rakyat Perak nak tunjukkan kepada parti harapan bahawa mereka mempunyai menteri besar yang mendapat sokongan yang kuat maka mereka bawa usul ini ya ah ha. usul ini memakan tuan ya usul ini memakan tuannya balik ah ha. kerana usul ini disokong oleh 48 ADUN di negeri Perak hanya 10 ADUN sahaja termasuk Razman Zakaria Daripada pas ini ya ada 3 orang ADUN pas di Perak kalau tidak silap-silap saya dalam 3 orang dari PAS tujuh lagi ya dan Uh, termasuk bebas tak salah saya seorang tak salah saya bebas pun daripada amanah kot ha uh, sebenarnya tu hasnol uh, termasuk dalam 10 orang ini ya satu adun berkecuali saya tak pasti sebab ada hasnol uh, menyokong menteri besar ataupun hasnol yang berkecuali ya tetapi yang faktanya yang nyatanya 10 saja adun yang menyokong peja sebagai menteri besar 48 lagi menentang peja sebagai menteri besar hasil daripada kerjasama UMNO, DAP, Keadilan dan juga Amanah. Di sini simbol persoalan mengapa pada saat ini ya UMNO boleh bekerjasama dengan DAP satu parti yang mereka katakan berbagai macam tuduhan kepada DAP tetapi apabila mereka berdepan dengan satu masalah ya mereka sanggup menghulurkan tangan kepada DAP dan dengan hati yang terbuka juga ya DAP di Perak menerima kerjasama dengan amno kerana untuk menjatuhkan seorang pemimpin yang pada mereka tidak layak menjadi menteri besar di Perak. Jadi selama ini kita dengar uh, di peringkat uh, pusat ya, ada suara-suara daripada uh, beberapa pimpinan ataupun apa ni uh, individu ya daripada rakan kita DAP dan juga daripada amanah juga um, uh, mempertikaikan mengapa Anwar Ibrahim cuba untuk mendapatkan sokongan daripada beberapa ahli parlimen AMNO ya untuk menyokong beliau sebagai Perdana Menteri ya. Jadi mereka kata kenapa lah percaya kepada AMNO ya. Uh, kerana nak dapat uh, sokongan dan jumlah dan sebagainya ya. jadi apabila peristiwa yang berlaku di Perak ini maka jelas ya apa yang mereka katakan kepada Anwar itu mereka telah melakukan di Perak. Apa pemimpin DAP katakan kepada Anwar DAP Perak telah pun melakukan yang terlebih dahulu. Amanah di Perak juga telah melakukan perkara yang sama. Di mana DAP sedia menerima UMNO. Ya? Sedia menerima UMNO. Bukan sebagai Pakatan Harapan. Tetapi sebagai rakan untuk menjayakan sesuatu uh, sesuatu perkara yang kita uh, mahu seperti mana nak jatuhkan peja. Maka mereka sanggup bekerjasama dengan UMNO. UMNO juga sanggup bersama dengan DAP. Ya? kerana nak capai cita-cita kita. Ya, AMNO tidak suka kepada Perdepeja. Apa masalah ataupun apa saja sebab AMNO tidak suka kepada Menteri Besar Perak. Parti Harapan juga tidak suka kepada uh, Menteri Besar. Ya, bahkan harapan bercita-cita lebih jauh lagi iaitu ingin mengambil kembali mandat uh, di negeri Perak bukan kerana Peja, sesiapa pun jadi Menteri Besar yang bukan daripada Parti Harapan, sudah pastinya Parti Harapan akan berusaha untuk mendapatkan kembali. Ya, sebab itulah mereka boleh bekerjasama dengan Amno atas matlamat ini. Ya. Ha, jadi apa yang berlaku di Perak menggambarkan bahawa DAP dan Amanah ini sebenarnya boleh bekerjasama. Ya, boleh bekerjasama. Ya. Ha, kerana apa yang yang mereka perkatakan selama ini terhadap DAP perkara-perkara yang mereka yakin dan percaya kepada propaganda yang selantiasa dia mainkan berpuluh-puluh tahun yang lalu. Pandangan mereka terhadap DAP. Ya. DAP komunis, DAP ini anti Melayu, DAP ini anti Islam. Ya. Tapi bila berdepan dengan masalah seperti ini, ya, mereka boleh terima DAP. Apakah mereka fikir sekarang ini DAP bukan lagi anti Melayu? Apakah mereka fikir DAP sekarang lagi ini bukannya anti Islam? Jadi ini membuktikan bahawa dakwaan mereka selama ini kepada DAP hanyalah satu dawai politik. Satu propaganda semata-mata untuk uh, men mencemarkan nama baik uh, DAP ya. <coughs> Okey. Sejak kita minum dulu Sebab itulah timbul di fikiran saya, mengapa bila Datuk Sri Anwar Ibrahim cuba mendapatkan sokongan bukan saja daripada UMNO. Ya? Ada yang salah faham, dia kata Anwar Ibrahim nak jadi Perdana Menteri hanya dapatkan betul-betul daripada UMNO. Tak. Ya? Beliau berusaha dengan semua parti yang di luar daripada Pakatan Harapan. Kerana kalau nak dapatkan numbers, tak kira siapa pun, ya? Mahathir ke, Syafiq Abdal ke, yang yang nak dicalonkan sebagai Perdana Menteri ini, kalau nak dapatkan numbers perlulah mendapatkan sokongan daripada ahli-ahli parlimen di luar daripada Pakatan Harapan. Kalau nak harapkan Pakatan Harapan, tunggu pada Ya? Kalau kita rasa tak perlu langsung untuk kita berusaha mengembalikan mandat ayat ini, kita bertahan dengan jumlah yang ada lah. Tunggu PRU. Ya? Tetapi ini bukan bukan cara politik yang bertanggungjawab. Ya? Anwar Ibrahim ini adalah seorang sebagai pengurusi Pantai Harapan dan juga sebagai ketua pembangkang. Tanggungjawabnya bukan boleh memahatikan saja kerajaan yang dipilih oleh rakyat ini diambil dan dirampas begitu saja. Tanggungjawabnya adalah untuk menentukan bahawa kerajaan ini harus dikembalikan. Apa guna dia jadi ketua? Kalau macam kita jadi ketua keluarga, apa guna kita jadi ketua keluarga kalau harta lah rumah kita orang samun macam tu? paling-paling tidak kita kena usahakan bahawa kita harus mengembalikan hak kita. Ya, harus mengembalikan hak kita. Jadi ini yang dilakukan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ya, dan ini juga amanah yang diberikan oleh Pakatan Harapan, Majlis Presiden Pakatan Harapan memberikan mandat kepercayaan ya kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk mengembalikan semula mandat rakyat ini. Ya. Cuma tidak diberikan tempoh Ha, tidak diberikan tempoh. Ya? Selagi sebelum sampai PIU ini ulas, selagi kita ada ruang, selagi kita ada usaha dan keyakinan kita, maka ini harus diusahakan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ini tanggungjawab beliau. Ya? Dan harus mendapat sokongan daripada pimpinan-pimpinan di dalam Pakatan Harapan. Harus mendapat sokongan juga daripada rakan-rakan yang menyokong Pakatan Harapan. Bukan untuk memperlekehkannya. Ya? Bila beliau berusaha, kita hanya memperlekehkan. Kita tidak membantu sama sekali. Kita kata, oh gagal, oh gagal lagi, oh gagal lagi. Ya? Dato' Senang Ibrahim ini bukan malaikat. Ya? Apa yang beliau nak, mesti dapat. Apa yang beliau usahakan, mesti berjaya. Ya? Tidak ada perjuangan yang tidak melalui ujian-ujian dan juga cabaran-cabaran. Ya? Sudah tentulah untuk mendapat kembali mandat ayat yang telah pun dirampas secara pengkhianatan ini bukan satu kerja yang mudah. Nak lepaskan kuasa tu memang mudah. Sebab itu kata, nak dapatkan kuasa, nak dapatkan kuasa, bukan mudah. Berpuluh tahun kita berjuang. Ya? Tetapi bila kuasa dah dapat, nak melepaskan itu memang mudah. Dengan cara pengkhianatan. Ya? Dengan cara pengkhianatan. Bila dah kianat, dah jatuh, dah, dah terlepas daripada tangan kita, nak mengambilnya semula, bukan satu perkara yang mudah memerlukan kesabaran, memerlukan uh, keyakinan, ya, memerlukan usaha yang gigih, ya, kebiasaanan untuk melaksanakan uh, apa yang mandat mahukan iaitu kerajaan ini harus dikembalikan, ya. Jadi kalau orang petikai kan Anwar buat gagal, mana Anwar tidak ada number dan sebagainya, ya, ini cara untuk kita melemahkan lagi. Ya, Dato Seri tapi saya yakin Dato Seri Umbran tidak ya tidak memandang segala uh, tuduhan dakwaan dan juga kata-kata uh, daripada mana-mana pihak yang cuba memperlekehkan beliau memperlekehkan usaha beliau ya kerana sekadar caci maki perli ya kata-kata kepada beliau tidak memberi kesan kerana beliau sebelum ini telah diuji dengan lebih hebat daripada itu ya siapa yang kenal tentang Nabi Ibrahim apa ujian yang tidak pernah dilalui oleh Datuk Sunan Ibrahim kecuali mati. Ya? Kecuali mati ataupun dibunuh. Selain daripada itu semua semua ujian sehingga kan ujian-ujian yang tiap termasuk akal kita juga dialami oleh Datuk Sunan Ibrahim. Bagaimana kekuatannya menghadapinya? Ya, bagaimana tabah sabarnya, ya? Beliau menghadapi ujian-ujian ini. Apatah lagi sekadar suara-suara sumbang yang sekarang ini setiap hari ya, uh, mendendangkan, memperlekehkan, usul Dato' Sini Ibrahim ya. Jadi orang yang bercakap ni pun kalau kita tengok bukanlah orang yang hebat pun ya. Tidak, tidak ada jasa besar pun dalam parti. Ya, tidak ada pengaruh pun dalam parti masing-masing. Tetapi mereka memperlekehkan kerana apa? Kerana pada mereka ia adalah cita-cita mereka daripada awal lagi ya. kita nak mau Mahathir jadi Perdana Menteri. Sebab kalau Mahathir jadi Perdana Menteri, Ya? Sebelum ini pun kita dapat jawatan ini, jawatan jawatan ini dilantik oleh menteri sebagainya kan. Dan kita sekarang hilang jawatan. Ha. hanya Mahdi saja yang boleh mendapat sokongan sebagai Perdana Menteri. Tetapi peluang ini telah dibuka begitu lama. Ya? Uh, Sanggup sebab sekarang Mahdi langsung tidak boleh uh, membuktikan bahawa beliau sebenarnya mendapat sokongan yang lebih besar daripada Dato' Seri Ibrahim. Dato' Seri Ibrahim paling kurang telah pun berani memasuki ya, memasuki pintu gerbang istana menyerahkan apa yang beliau ada dokumen-dokumen yang beliau ada sekiranya beliau menipu tentulah ada mana, -mana pihak sama ada daripada UMNO ataupun daripada pihak kerajaan sendiri ataupun daripada mana, -mana pihak membuat laporan polis mengatakan Dr. Sri Anwar Ibrahim menipu istana ya, tentang sokongan yang beliau perolehi tentunya pihak istana juga yang meneliti dokumen-dokumen tersebut akan membuat laporan polis kerana Anwar menipu tetapi sampai sekarang tidak ada ya tidak ada uh, laporan polis dibuat oleh Anwar kerana menipu yang kita tahu bahawa proses itu tidak berjalan itu saja ya proses itu tidak berjalan itu saja dan sudah pastinya bila masa ini ditangguh delay demi masa uh, di delay ya, sampai ke parlimen dengan situasi parlimen sudah tentunya segala tindakan ataupun strategi Datuk Sultan Ibrahim sikit sebanyak tentulah ada perubahan dan kita ingatkan apabila uh, berlaku situasi sedemikian maka kerajaan nasional akan menunjukkan sokongannya yang lebih besar tetapi malangnya ya setelah beberapa uh, minggu parlimen bersidang dan beberapa kali undian dijalankan maka sampailah ke hari ini ya kerajaan Muhyiddin masih gagal mengempori walaupun separuh daripada sokongan ahli parlimen dan setiap undian bajet yang dijalankan Ya? ini bermakna bahawa Muhyiddin dan sebenarnya ya, boleh dikatakan aa, tidak mendapat sokongan hampir separuh pun daripada ahli parlimen. Sekiranya beliau mempunyai maruah, sekiranya beliau belajar daripada apa yang Peja lakukan di Perak, Ya, janganlah sampai ada usul undi percaya ataupun undi tidak percaya. Ya, lebih baik beliau berundur apabila beliau melihat berapa kali undian tidak pernah beliau dapat separuh daripada uh, undian uh, menyokong beliau di dalam parlimen. Kalau beliau bermaruah, kalau beliau tidak mahu dimalukan dengan usul undi percaya atau tidak percaya ataupun melalui SD dan sebagainya, lebih baik beliau meletakkan jawatannya sekarang. Ya. Ya, sudah pasti patutnya beliau malulah. Ya. Beberapa undian dilakukan, beliau hanya menang tapi tak sampai separuh. Ah ha? maksudnya tidak ada kekuatan langsung kepada Muhyiddin Yassin. Ya. dan kita akan lihat nanti bahawa uh, sokongan kepada beliau semakin lama bukan semakin bertambah tetapi semakin berkurangan. Ya. Apatah lagi dengan uh, Selepas bajet ini uh, dikemukakan, perbahasan dijalankan tentang KBSP, ya, moratorium dan sebagainya yang dipertikaikan. setiap hari oleh rakyat. Ya. Sudah so, tentunya ini akan memberi tekanan kepada uh, Muhyiddin Yassin dan uh, kita lihat setiap kali uh, perbahasan uh, bajet yeah, uh, dilakukan, uh, kita lihat uh, PH betul-betul serius yeah, berbahas dengan fakta yeah, uh, untuk kita menentang apa sahaja yang uh, tidak baik ataupun kebincangan yang berlaku yang did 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 didapati dalam uh, bajet ini Ya, inilah janji yang dibuat oleh Dato' Seri Anwar Ibrahim. Sebab tu beliau menyatakan bahawa uh, di peringkat asal uh, tentang uh, perbahasan bajet ini kita sokong, bukan lah. Ya, kita tidak membuat undian berbelah-bagi. Kita hanya membenarkan ya, bajet ini dibawa untuk perbahasan di peringkat seterusnya. Tidak ada perantangan seperti tahun-tahun uh, yang lalu. Suatu kita jadi pembangkang, ya, semua sekali kita bantah. Semua sekali kita lawan tapi kali ini pelik sedikit kerana kita tak kata sokong kita tak kata kita bantah cuma yang kita katakan bahawa tidak ada ya tidak ada undian berbelah bagi kerana kita lihat apa yang kita nak bantah itu ya pada dasarnya ya telah pun diperbaiki walaupun dalam tempoh 24 jam ya banyak pindah-pindahan yang dibuat setelah uh, UMNO membuat bantahan, PS juga membuat bantahan. Ya. Oleh kerana kerajaan ini lemah, mahu tak mahu, suka tak suka, terpaksa juga membuat pindahan-pindahan ini. Dan atas pindahan itu, Perkataan Harapan amat berhati-hati kerana kita tak mahu dikatakan kita membantah juga walaupun apa yang kita tuntut itu telah pun dibuat pembetulan. Ya. Uh, jadi kita berhati-hati di sini di mana Anwar kata, okey, ya di start di ini okey kita boleh terima lagi bajet ini tetapi kita nak tahu lebih lanjut lebih teliti dalam perbahasan di peringkat uh, kementerian ya di situ lebih detail ya uh, contohnya seperti peruntukan jasa yang dijanjikan akan dikurangkan kita nak tahu berapa banyak dikurangkan ya uh, sebab apa diperlukan peruntukan ini tujuannya apa ya jadi di peringkat kementerian itu lebih uh, detail lagi dan kita lihat setakat ini kita telah berjaya membahaskan yang begitu baik dengan fakta yang kukuh dan kita tidak peduli dalam undian itu kita kalah ataupun kita menang. Ya? Kita kalah walaupun tujuh kosong sekalipun, lapan kosong sekalipun. Ya? Kalau lapan kali undian dibuat, kita kalah lapan-lapan tapi yang pasti lapan-lapan kali itu juga membuktikan bahawa kerajaan Muhyiddin tidak pernah melepasi separuh daripada majoriti di dalam parlimen. Ya. Ha, ini yang penting. Bukan kita. Kita kalah. Tak kira kalah berapa pun. Ya, berapa kali kalah pun. Tetapi lebih banyak undian dibuat, lebih banyak menunjukkan bahawa kerajaan Perkataan Nasional ini masih gagal dapat separuh daripada sokongan ahli di parlimen terhadap bajet yang dibentangkan. Ini dalam isu bajet. Bukan isu jawatan Perdana Menteri ataupun uh, isu nak lantik siapa jadi Perdana Menteri. Ya ini dan isu bajet melibatkan kepentingan rakyat nak sokong mesti ada sebab kenapa sokong kalau nak bantah kena ada sebab kenapa dibantah bukan kerana kita bantah kerana kita nak Pernah menteri Anwar Ibrahim ya bukan kerana itu kerana ia tidak melibatkan uh, individu ini ya tidak melibatkan jawatan Anwar Ibrahim tapi ini melibatkan kepentingan rakyat Takkan kita nak korbankan kepentingan rakyat hanya kerana kita nak tunjuk bahawa kita nak Anwar jadi Perdana Menteri. Saya rasa ini tak betul. Prinsipnya tidak betul. Ya, Kerana Anwar Ibrahim maka kita sanggup tolak bajet walaupun ada kebaikannya kepada rakyat. Jadi pada kali ini kita lihat kita menyokong adalah ada asas kenapa kita sokong dan kita bantah ada asas kenapa kita bantah. Dan setiap kali kita lihat wakil-wakil kita membantah dalam uh, bajet ini, tidak ada pun kerana Anwar Ibrahim. Kerana mereka bantah, ada faktanya, ada angkanya. Dan kenapa ya, setiap bajet itu dibantah. Dan satu saja, satu saja yang kita harapkan bahawa uh, kita akan teruskan bantahan ini sampai ke 17 hari bulan. Eh. Ya. Uh, pada malam sidang dengan prinsip yang sama. Ya, dengan prinsip yang sama. Iaitu kalau benda memberi kebaikan kepada rakyat, maka kita sokong. Kalau ianya bukan melibatkan ke kebaikan rakyat hanya kerana kepentingan-kepentingan parti politik, maka ini wajib disokong. Kalah menang, itu soal lain. Ya, rakyat tidak pertikaikan kita menang dalam undian ataupun kita kalah dalam undian. Rakyat akan tanya, ya, bila kamu dah dengar penjelasan daripada setiap kementerian, butir-butir kewangan, perpanjangan dan sebagainya, kalau kamu tahu ada yang tidak betul, mengapa kamu tidak menentangnya? Ya dan sekiranya ada benda-benda yang uh, memberi kebaikan kepada rakyat, rakyat mahu kita menyokong. Ya, kita menyokong benda-benda yang baik yang dilaksanakan oleh kerajaan. Naklah kita beri sokongan. Kerana apa? Karena rakyat. Ya, kerana Patan harapan ini adalah uh, sebuah parti yang daripada dulunya ya prinsip kita adalah untuk memberikan keadilan, kesejahteraan kepada rakyat. Sama ada kita berfungsi sebagai kerajaan ataupun kita berfungsi sebagai pembangkang. Ya, prinsip ini sama sekali jangan kita abaikan. Ya, jangan kerana Anwar Ibrahim, ya, kerana kita uh, mahukan Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, maka apa sahaja ya, yang dibawa oleh kerajaan kita nak lawan, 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 menandakan kita ini uh, pembangkang yang tersiasa lawan tetap lawan. Ha, ini yang selalu dinasihat oleh Datuk Sunan Ibrahim. Kalau nak lawan ini, biarlah kena dengan tempatnya ya. Jangan kita tunjuk berani, kita langgar tembok, kepala tidak pakai helmet, bila kepala kita berdarah, kita marahkan kepada orang lain. Itu bukan berani ya. Itu dipanggil uh, bodoh. Ha, jadi kita tak naklah pada harapan dikatakan parti yang berani dan sebagainya. Kita nak pada harapan ini adalah parti yang dilihat sebagai parti yang berprinsip parti yang berani menyatakan kebenaran dan parti yang berani ya menentang kemungkaran. Okey. Jadi apa yang kita belajar daripada peristiwa di Perak? Ya, yang paling uh, tidak kita fikirkan bagaimana AMNO akhirnya boleh menerima DAP sebagai rakan. Ya. Dan uh, di mana DAP juga boleh menerima AMNO sebagai rakan untuk menyata, untuk mencapai cita-citanya. Amanah juga boleh menerima sokongan daripada AMNO. DAP boleh menerima sokongan daripada AMNO. Ya. Tapi kenapa AMNO Ibrahim nak dapatkan sokongan? Kita petikai. Ini. Ini yang harus kita fikirkan ya. Ha. Jadi sebab tu saya katakan kadang-kadang orang yang mempertikai AMNO Ibrahim ni bukan kerana masalah AMNO Ibrahim ni dapat sokongan daripada AMNO atau tidak, tetapi kerana mereka lebih memuja pada Mahathir Muhammad. Itu saja. Ya. Ha. Jadi mereka gunakan alasan bajet ya, sebagai modal mereka untuk menyerang Anwar Ibrahim. Sedangkan kalau kita lihat ya, cara mereka ya, selepas keadilan menolak Mahathir Muhammad apabila Mahathir lebih awal menyatakan tidak mahu bekerjasama dengan Anwar Ibrahim. Ha, kita kena ingat ya, yang memutuskan hubungan dengan Mahathir ini bukannya PKR, bukannya Anwar Ibrahim. Yang memula menyatakan tidak mahu bekerjasama dengan Anwar ini datangnya daripada mulut Mahathir. Mahathir sendiri sebut tidak ada kerjasama dengan Anwar Ibrahim. Saya hanya bekerjasama dengan Amanah dan juga DAP. Ya? Ha, jadi apabila orang tak mahu kerjasama dengan kita, kenapa pula keadilan nak tegih-hegih pergi melutut depan mahadir? Ya? Apakah hebatnya orang tua ni? Ya? Kita dah bagi mereka peluang. Kita dah bagi dia berkuasa. Menjadi Perdana Menteri kali kedua. Dulu 22 tahun. Kali ni kita tambah 22 bulan. <laughs> untuk dia jadi Perdana Menteri. Dan dia gagal. Ya? Kita tak kata pun dia gagal. Tapi dia rasa dia gagal. Bila dia rasa dia gagal, dia letak jawatan. Sebab apa? Sebab di fikirannya, ya, di fikirannya, beliau sebenarnya mahu menghancurkan perkataan harapan. Ini kerap saya ulang. Ya. Ramai rakan-rakan yang tak bersetuju, tetapi itu fakta. Ya, fakta. Apakah Mahathir sayang kepada kata harapan? dengan idenya untuk mewujudkan kerajaan uh, kerajaan perpaduan. Ya, cita-citanya untuk mewujudkan kerajaan perpaduan dan beliau nak jadi perdana menteri di bawah kerajaan perpaduan, itu sebagai bukti beliau sayang kepada harapan. Sudah semestinya bila ada cita-cita yang lain, ya. Menandakan bahawa Mahathir tidak pernah ikhlas dan jujur dengan Pakatan harapan. Cuma apa yang beliau plan itu telah pun di Uh, di hijack ya uh, disebotas oleh rakannya sendiri ya. Tuhan itu Maha Adil ya, jangan kamu ingat perancangan itu, kamu itu ya, yang paling bijak ya uh, tetapi apa yang kamu rancang ya perancangan Allah itu lebih baik lagi di mana akhirnya baru kita tahu Mahathir sebenarnya tidak ada sokongan walaupun daripada partinya sendiri bagaimana mungkin kita boleh katakan Mahathir ini adalah tokoh yang paling hebat yang layak jadi Perdana Menteri mendapat sokongan ramai rakyat Malaysia, sedangkan dalam partinya sendiri pun, beliau ditinggalkan ya, beliau dibuang daripada partinya bukan oleh parti presiden parti, tetapi hanya oleh seorang SUK parti ya, kerani di pejabat, yang buat surat Mahathir, buang Mahathir, bagitulah Allah memalukan imej Mahathir Muhammad ini ya seorang yang dikatakan pernah menjadi diktator maha zalim ya ha, dipanggil sebagai maha zalim hebat ya tetapi akhirnya ya dengan seorang SUK parti saja beliau tercampak daripada parti bersatu kemudian beliau tubuhkan parti pejuang dan dua orang lagi keluar ya Said dan juga Basri Malik tidak nak mampu sama tinggallah dia dengan anak dia Mokris dan ada seorang lagi ya yang ha, masih lagi hormat dan juga tak sampai hati kot nak tinggalkan dia. Dan saya yakin bersama dengan beliau dagi dua orang ni pun boleh tentu lagi uh, hati mereka satu kepada sebenarnya Mahathir. Ya kerana mungkin menghormati beliau. Ya, kesian takkan nak tinggalkan parti penjuang Mahathir dengan Mukhris dalam parlimen. Ha. Ya. Ha. itu hari pun dia bangun dengan Mukhris kat parlimen kita tengok muka dia pun kesian sebenarnya. Ya orang lain masa nak bangun untuk untuk undi belah bagi ni. Ya. sokong atau tidak dia ada undi belah bagi. Kita tengok dia bangun pandang kiri kanan pergi pandang tengok anak dia sebelah mukhris kan. Ha, nasib baiklah ada lelaki-lelaki kita daripada amanah yang meneman, menemanankan beliau uh, bangun ya. Ha, kalau tidak bayangkan ya. Ha, bayangkan dia dua anak tu dia bangun kan. Ha, jadi begitulah penghinaan yang Allah tunjukkan kepada diktator yang bernama Mahathir Mohamad ini. Dan adakah kita mahu orang ini ya, kembali untuk menjadi bos kita. Ya, di mana maruah perkataan harapan. Kalau orang macam ini pun kita nak kutip balik untuk menjadi ketua kita. Bukan kita tak bagi peluang, kita dah beri peluang. Ya. Macam-macam ha, kita apa yang kita tak bagi pada mahathir ni sebenarnya ya. Bukan beliau anak beliau pun. Ya. Beliau jadi perdana menteri, anaknya jadi menteri besar. Sebenarnya apa lagi yang beliau nak? Ya. Kalau kita boleh tawarkan beliau jadi agung pun, <laughs> kalau ada undang-undang boleh lantik beliau jadi agung. kita boleh bagi dia jadi agung. Ha. Ya? Ha, kalau undang-undang membenarkan, -undang -undang kan. Ha, tapi beliau ini jenis orang yang tidak pernah puas hati. Ya. Di atas apa saja nikmat yang diberikan kepada uh, diri beliau. Ya. Sepatutnya beliau di antara orang yang paling bersyukur sekali. Kerana beliau salah satunya pada menteri yang paling lama. Ya, diberikan uh, jawatan sebagai pada menteri 22 tahun. Kalau ditambah lagi 22 bulan. Ya. Ha, bahkan diberi peluang lagi oleh Anwar Ibrahim. Ha, ketika itu Uh, beliau nak jadi Perdana Menteri sampai uh, efek, Tapi Anwar Ibrahim kata tak apalah. Tak payah tarikh lah, ikut tun lah. Kan. Itu pun, ya, sampai ke tahap itu, kita memberi peluang kepada Mahathir Muhammad ini. Tetapi orang ini tak pernah ingat ya, pengorbanan orang lain. Ya, kerjanya hanyalah untuk memecah belahkan. Ya, uh, kerjanya hanyalah untuk menentukan segala kehendak-kehendaknya itu dipenuhi. Uh, sebab itu saya katakan, bahawa uh, pada lapan harus meninggalkan terus uh, Mahathir Mohamad ini ya dan kita juga mengharapkan bahawa di kalangan pimpinan-pimpinan AMNO -pimpinan ya di kalangan ahli-ahli parlimen AMNO haruslah belajar daripada apa yang berlaku di Perak ya bahawa apa yang selama ini kamu tuduh kepada DAP dan apa selama ini DAP dan juga Amanah perkatakan tentang AMNO itu hanyalah kata-kata uh, omong-omong kosong ha ya? uh, jadi Jangan pelik kalau ada peringkat persekutuan nanti perkara yang sama di Perak akan berlaku di Putrajaya. Ya? Tidak ada mustahil sekarang ini. Zaman orang dah cerdik-cerdik. Ya? Bukan zaman zaman dulu. Zaman orang dah bijak ya, sekarang ini. Ya? Propaganda dan sebagainya itu tidak lagi memberi kesan kepada tindakan-tindakan politik. Ya? Sebab itu saya yakin bahawa apa yang berlaku di Perak dan sekarang ini amat dibimbangi berlaku juga di Johor. Karena Johor juga sebuah kerajaan yang uh, tak kukuh. Uh, dibimbangi agar apa ni uh, bersatu pula ya akan balas dendam. Kamu jatuhkan kami di Perak, kami akan jatuhkan kamu di Johor. Uh, Alhamdulillah uh, bagi kerajaan kita uh, bawah mata di Pulau uh, Pinang, Selangor, uh, Negeri Sembilan ya. Alah sebuah satu kerajaan negeri. Walaupun Negeri sembilan pun bukannya sebuah kerajaan yang ada 23. Ya? Uh, Majoritinya agak tipis. Tetapi bagaimana Menteri Besar menangani isu-isu rakyat. Bagaimana Menteri Besar berhubung dengan wakil-wakil rakyat. Ya? Tidak menimbulkan rasa uh, tak berhati di kalangan wakil-wakil rakyat di Negeri Sembilan. Sebab itulah keadaannya sekarang ini. Ya? Negeri Sembilan boleh ditabirkan oleh uh, Datuk Aminuddin selaku menteri besar dengan begitu baik sekali ya, dan begitu cemerlang sekali nampak ya, kebaikan demi kebaikan yang telah pun dilakukan di negeri sembilan jadi bagi amno mungkin negeri sembilan ya, pemangkang negeri sembilan mungkin merasakan tidak ada keperluan untuk mereka menjatuhkan kerajaan Wabi Aminuddin dan inilah juga berlaku di Pulau Pinang saya so, pastinya Pulau Pinang sebuah negeri yang kuat begitu juga di Serangor ya saya tak pasti di Johor selepas ini ataupun di Kedah ya ha, ini negeri-negeri yang dirambik secara kanat ya diambil secara kanat kemungkinan negeri ini juga menteri besarnya juga akan jatuh dengan pengkhianat-pengkhianat ya jadi Tuhan hantar pengkhianat ini ya akan jatuh oleh pengkhianat-pengkhianat yang lain ya jadi pengajaran bagi kita di sini adalah bahawa tidak mustahil UMNO dan juga DAP ini boleh menjalin kerjasama untuk kebaikan rakyat. Ya. Sebab itu janganlah kita duduk bising-bising ya. Ah Anwar Ibrahim nak bersama dengan dengan UMNO, Anwar Ibrahim nak bersama dengan UMNO dan sebagainya ya. Sebab ini telah pun di Perak bahawa DAP boleh terima UMNO, UMNO boleh terima DAP, amanah boleh terima UMNO, UMNO boleh terima amanah. Ya. Tidak musyair dalam politik ya. kerana untuk menjatuhkan seseorang yang dikatakan memberi mudarat kepada negeri dan juga rakyat untuk mengangkat seorang lagi menteri besar ya, yang lain maka kerjasama ini dilakukan ya. jadi di peringkat kerajaan persekutuan kita harapkan uh, tindakan yang sama juga berlaku di mana mana-mana saja ahli parlimen yang merasakan bahawa Muhyiddin Yassin ini memang seorang perdana menteri yang gagal mengangkat negara kita ya sebagai sebuah negara yang disegani sebagai sebuah negara yang maju ya haruslah memilih perdana menteri yang baru ya seorang perdana menteri yang lebih baik daripada Muhyiddin Yassin ya jadi kita sibuk, kita sibuk dalam agenda nak angkat Anwar Abdul menteri ya sebagai so mana yang telah pernah kita janjikan dalam mata harapan ada pula satu golongan yang sibuk nak menukar Anwar sebagai pengerusi mata harapan ataupun ketua pembangkang. Bila kita tanya nak ganti Anwar Ibrahim sebagai uh, ketua pembangkang dan pengerusi, siapa dia? Ha? Mereka sampai sekarang mereka tak boleh nak beri jawapan. Apakah mereka nak sebut lagi nama Mahathir? ha. Adakah mereka nak sebut nama siapa lagi? Ya? Yeah? Yang mempunyai uh, kewibawaan. Ya? Yeah? Mempunyai kehebatan. Bukan sahaja dalam negeri dan juga di dalam negara. Untuk menjadi pengerusi penerapan ataupun ketua pembangkang. Ya? Yeah? Ha, jadi kalau tak setuju, tak ada masalah. Ya, kita tahu Anwar Ibrahim bukannya malaikat, bukannya maksum. Ada kelemahan-kelemahannya tertentu. Tapi kamu kena tampilkan seorang lagi tokoh yang boleh menyaingi sekurang sama setaraf dengan Dato' Sina Ibrahim. Ataupun lebih atas daripada Dato' Sina Ibrahim. Yang pasti orang itu bukannya Mahathir Muhammad. Ya, kerana Mahathir Muhammad ini imejnya, ya, maruahnya telah hancur, luluh, ya, tercalar begitu dia teruk sekali ya? Ha, jadi orang macam ni tak payahlah nak disebut-sebut sebagai orang yang layak menggantikan Anwar Ibrahim ya? orang ini seharusnya dibiarkan ya? biarlah dia habiskan masa usianya dengan kerja-kerja dia yang tidak berfaedah biarkan dia menghabiskan usia-usianya dengan kerja-kerja jahat perancangan-perancangan yang, yang untuk menghancurkan ya? bukan saja pada lapan dia nak bersedia untuk menghancurkan UMNO bersatu dan hancurkan semua kalau boleh dia nak hancurkan. Ya? Dengan Amno pun dia cuba jatuhkan, dengan Bersatu pun dia cuba jatuhkan, dengan Pertahapan dia dah jatuhkan. Jadi yang Ahmadiyah ni kita tak tahu. Ya? Kita tak tahu siapakah sebenarnya sahabatnya? Siapakah sebenarnya ya? yang beliau nak selamatkan dalam politik? Semuanya nak dijadikan musuh. Ya? Semuanya beliau tak suka. Ya? Kalau beliau nak, nak minta tokoh lain jadi Perdana Menteri pun, beliau hendaklah cari Perdana Menteri yang boleh dengar cakap beliau ah ha, ini hadir Muhammad ya. sebab itu saya katakan para Harapan harus menjauhi orang seperti ini ya. kalau kita nak jadi parti yang ada maruah kita jangan pilih pemimpin yang tidak ada maruah okey a uh. okey kawan-kawan kita ada Syamzang benda baik kita sokong okey Ahmad Saleh game over katanya Rimau Sumatera, Datuk Sultan Ibrahim lagi hebat dari Atuk Sanggul 5. Syed Zul Syah Zul. Okey, saya sokong penuh Mak Sabu yang tidak pengurusi PS sebab Abang Mak Sabu sebut maaf ya on. Ha. Tak ingat kata-kata Alam Ustaz Fadil. Ya. Ha, seperti saya katalah, ya, untuk jadi Ketua Pembangkang atau Pengurusi Pantai 8 boleh kita pilih daripada mana-mana pimpinan, daripada Pantai Lapan, tidak ada masalah. Ya. Tidak ada masalah. Asalkan dalam Pantai dalam Majlis Presiden, ya, bermasyarat dan juga berpendapat bahawa ada lagi yang lebih baik Daripada ya. Ana Ibrahim Kerana ketua pemangkang ini Kita dah menyaksikan Beberapa orang yang pernah memegang jawatan ini ya. Linkip Siang pernah jadi ketua pemangkang Dr. Azizah juga Pernah jadi ketua pemangkang ya, Satu jawatan Yang bukan boleh saja diletak-letak Kerana orang yang jadi ketua pemangkang ini Haruslah orang yang berwibawa. Kemudian orang inilah Yang boleh diharapkan setaraf dan juga setanding Dengan ketua kerajaan Iaitu uh, Perdana Menteri Ya. Sebab itu jangan kena emosi. Kita kata bila orang ni buat satu perkara dan gagal, kita katakan dia gagal seterusnya. Ya. Yang kejayaan dia, kecemerlangan dia, kehebatan dia kita lupakan sama sekali. Ya. Kerana kita tak suka Anwar Ibrahim, kerana Anwar Ibrahim tak boleh dapat numbers. Ya. Ha. Itu saja alasan kita. Ya. Tapi bagaimana perjuangan beliau, bagaimana ekspresi beliau, ya. prinsip yang pertahankan berpuluh tahun bersama kita dalam pentadbiran rakyat dulu sampai jadi patah harapan bagaimana pembangunan beliau dan juga keluarga beliau ini kita lupakan yang kita ingat Anwar kalau nak jadi perdana menteri cari jumlah tak, tak cap tak dapat jumlah turun jawatan ya uh, gugurkan sebagai ketua pemangkang ya uh, tapi kalau beliau telah dapatkan satu lagi tokoh lain yang boleh dapat kembalikan mandat rakyat tidak ada masalah yang pentingnya kita hendakkan mandat rakyat ini Tapi siapa tokoh yang boleh dapatkan mandat rakyat ini Siapa tokoh yang berjaya untuk mencari jumlah yang kita kendaki? Ya, kita tidak ada. Ya, Mahathir Muhammad. Mahathir Muhammad bersaing dengan Anwar Ibrahim pun dia tewas. Ya, di istana undian dibuat. Mahathir hanya dapat 66 undi. Anwar Ibrahim dapat 90 lebih. Ya, Sebab itu undian dibuat di istana. Selepas langkah seleton Ini terbukti Mahathir pun tidak ada sokongan. Ya, Syafiq Abdal jauh sekali. Bagaimana seorang pemimpin parti sebuah negeri yang warisan pun hanya berfungsi di Sabah, kita nak letakkan sebagai Perdana Menteri di Malaysia. Parti dia sendiri pun hanya hidup di Sabah saja. Bagaimana kita nak letak Presiden dia sebagai Perdana Menteri di Malaysia? Ini tidak masuk akal. Ya. Kita lah kita kata ramai lagi pimpinan-pimpinan yang lain. Okey, boleh tampilkan mereka. Tidak ada masalah. Tetapi kalau semata-mata emosi, Anwar tak boleh jadi ketua manggang. Anwar tidak boleh jadi pengusia mata depan. Hanya kerana Anwar tidak boleh, tidak berjaya untuk membawa jumlah mengembalikan semula kerajaan Pertama Lapan. Ini yang tak betul. Ha, sepatutnya kita harus beri sokongan. Kita tak harus berterima kasih. Kerana kesungkulannya Anwar telah berusaha. Dan sehingga ini, sehingga ini, sehingga hari ini, Anwar belum kata pun, ya, belum ada kata bahawa usahanya akan terhenti setakat itu. Ada yang kata, beliau kata tujuh hari, anda berjanji tujuh hari, kita tak tahu betul tak betul janji. Dan kalau beliau berjanji tujuh hari pun, okey, tidak ada masalah. Tujuh hari adalah tempoh beliau usaha untuk dapat kesorangan. Okey, selepas tujuh hari gagal, apa kita perlu buat? Adakah kita nak tunggu sampai PRU ni lepas? Okey, kita boleh tunggu, tidak ada masalah. Ya? Mau tak mau, kita hadapi juga PRU yang ke-15. Sama ada kita jadi kerajaan, ataupun kita tidak jadi kerajaan, kita akan hadapinya. Sama ada kita jadi kerajaan, ataupun tak jadi kerajaan, jentera harus diperkuatkan. Ahli harus ditambah. Peranan kita sebagai pembangkang atau kerajaan tetap sama ya, di setiap negeri. Ya. Jadi apa bezanya? Cuma daripada kita tidak berbuat apa-apa sepanjang tempoh sehingga PRU 15. Ya, takkanlah kita sanggup membiarkan kerajaan yang dirampas daripada tangan kita ini terus berkuasa. Kalau hebat daripada kita, okey. Masalahnya lagi teruk daripada patah harapan. Kalau mereka boleh tunjukkan sebuah kerajaan yang bagus, okey. Mungkinlah dia nak curi daripada kita, tapi digunakan kerajaan itu dengan cara yang baik. Mungkin kita boleh lagi, tak apalah kita tunggu PRU 15. Tetapi adakah kita boleh tunggu PR15 apabila hak yang kita ambil ni digunakan dengan tidak baik? Ya. Ha. Contohnya dia curi kenderaan kita. Dia curi kereta kita. Dah lah curi kereta kita, kita bawa. Oh dia tak jaga, tak basuh kereta. Bawa laju, langgar sana, langgar tembok. Tapi kalau dia bawa curi kereta kita, kita tengok oh kereta kita curi cat baik, jaga dengan baik, lebih baik daripada kita. Seorang so, kurangnya kita kata tak apalah, dia nak curi pun kan. Ha. Aku tengok kereta aku pun cantik boleh. Ha. Soang kurangnya begitulah. Dahlah curi mandat daripada kita, kerajaan daripada kita. Kemudian menguruskan kerajaan itu lebih teruk daripada kita. Ya, lebih teruk daripada kita. Ha, nak kata harga barang turun. Boleh tanya sekarang harga barang macam mana. Minyak masak, berapa sekarang harga. Apa yang kita kata lebih baik lagi? Nak lantik timbalan Perdana menteri pun sampai sekarang tak terlantik. Ya, tak terlantik timbalan Perdana menteri. Kita dulu beberapa hari saja, beberapa minggu lah. Ah pasal aku songpa hari lantik timbalan bendahari salah. Kita letak Wan Azizah sebagai timbalan menteri sebab kita ada perancangan, ya, sistem teratur, kita dah bentuk semuanya. Dah persiapkan semuanya. Ya, sebab kita menang boleh pelan raya. Ini kamu rampas daripada orang, maka kamu tidak ada persiapan, tidak ada pertahanan, tidak ada misi, tidak ada manifesto sama sekali. Kerajaan nasional ini tidak ada manifesto. Tidak wujud. Manifestonya bagaimana nak memimpin apa panduan nak jadi kerajaan kalau manifesto pun tak ada tak tahu dasar apa menteri ramai sampai 70 orang termasuk timbalan menteri tapi saya rasa kalau tanya tuan-tuan rakan -tuan, wakil yang ada sini pun boleh kenal satu-satu kementerian siapa menteri saya sendiri pun ya selalu duduk yang ambil tahu tentang politik tak semua menteri saya tahu ya apa menteri yang popularnya Ismail Sabri sebab hari-hari keluar TV pasal COVID. Ya, sebab dia boleh sebagai pengurusi Majlis Kesempatan Negara. Yang lain mana? Mana yang lain? Itu baru menteri. Yang timbalan menteri. Timbalan menteri kena sampai dua. Ha, ya, tak cukup dengan tujuh bulan menteri. Timbalan menteri pun sampai dua. Tak cukup lagi. Lantik duta khas bertarap menteri. Ya? duta ha, khas bertarap menteri. Siapa yang pegang? Presiden parti. <laughs> Presiden Parti Islam yang dikatakan hebat, yang dikatakan layak jadi Perdana Menteri. Ha, ini dikatakan Haji Hadi ini dikatakan orang yang layak jadi Menteri. Tapi bawah Muhyiddin Haji Hadi hanya layak jadi Duta Khas. Ya? Situ level Presiden PAS. Ini yang dibanggakan oleh ahli-ahli PAS. 20 tahun Parti PAS berjuang. Ya? PAS dengan UMNO ni beza tak jauh. Ya? Parti yang lama. UMNO tahun 46, PAS lahir tahun 51. Ya? Tapi level parti PAS ini di sisi Muhyiddin Yassin, di bawah kerajaan Pertanian Nasional ini, Presiden PAS hanya layak menjadi Duta Khas saja. Cuma tanya aja dia apa dia buat sebagai Duta Khas. Apa statement daripada Duta Khas tentang isu-isu di luar negara sana, di negara uh, Timur Tengah? Tak ada. Buka Facebook, aja di. Apa statement-statement resmi daripada Duta Khas? Tak ada. Tak buat kerja. Gaji makan. Allowance makan ya, akan dibayar pencen. Kalau kalau kerja ini cukup tempoh, akan dapat pencen. Duit siapa? Duit rakyat. Ya. Tapi apa peranan sebagai Dr. khas? Adakah Dr. khas ini keluar dalam Facebook mempromosikan buku-buku Kerang -buku agamanya? Hanya sekadar memetik memetik beberapa ayat Al-Quran dan juga hadis tempek kat Facebook. Oh itu jalankan kerja sebagai Dr. Has? Ya. Apa bezanya? Kalau kita tengok uh, Kenyataan-kenyataan Daripada pimpinan-pimpinan pas Termasuk Tuan Puan Tuan Aman Yang nanti sebagai menteri penuh Ya Menteri mewah Apa dasarnya Ya Apa yang kita tengok Tentang Kenyataan-kenyataan resmi Daripada kementerian Bermakna Yang pegang jawatan ini Bukan kerana kebolehan Ya Tetapi kerana mereka memberi sokongan Kepada pengkhianatan Maka mereka diberikan jawatan-jawatan ini Ya Maka di situlah letaknya nilai Parti PAS sekarang ini di mata kerajaan Perikatan Nasional. Ya. Jadi Parti PAS saya katakan bahawa kamu tidak boleh mengatakan bahawa kerajaan ini adalah sebuah kerajaan yang uh, mengikut uh, dasar dan juga uh, dasar Islam yang kamu perjuangkan, ya. Kamu pernah kata bahawa PAS akan bekerjasama dengan mamandapati yang ingin kepada Islam. Adakah kamu mengatakan bahawa kerajaan perikatan nasional ini, kerajaan Muhyiddin ini, yang diambil secara tidak demokrasi ini, ya? Dia, yang diambil oleh perkhidmatan, seperti mana yang berlaku di Perak dulu, ya? sebab itu Wabi Nizam jatuh. Adakah ini kerajaan yang kamu katakan bertepatan dengan Islam? Maka kamu harus memberikan sokongan kepada parti ini. Dan kamu muslih DAP, kamu katakan DAP ini parti yang anti-Islam, Ya. Sedangkan kita dapat lihat di negeri Pulau Pinang, di bawah kerajaan DAP Pulau Pinang, bandingkan Elaun Imam Bilal Tok Siak di Pulau Pinang dengan Elaun Imam Bilal Tok Siak di Kelantan dan juga di Tengganu. Berapa Elaun Imam di Pulau Pinang? Berapa Elaun Imam di Kelantan, negeri Serambi Mekah di bawah Tok Lebay Perintah? Ya. Berapa banyak peruntukan kerajaan Pulau Pinang berikan kepada perkembangan Islam di Pulau Pinang? berapa banyak bandingkan dengan peruntukan yang kamu berikan kerajaan Islam di Kelantan yang kamu katakan parti Islam memerintah. Ya. Ha, di Pulau Pinang sampai penggali kubur pun diberi allowance Penggali ha, gali kubur kan. Kita tempat lain kalau tidak ada kadar kematian tak dapatlah penggali kubur. Di Pulau Pinang diberikan allowance Peruntukan ditambah setiap tahun bertambah untuk perkembangan syiar Islam di negeri Pulau Pinang. Kalau kamu katakan, oh itu uh, uh, duit, kita tidak pindah ambil, kita nak hukum Islam itu terlaksana. Okey, kalau di Pulau Pinang kamu kata tidak ada hudud, di Kelantan pun tidak ada hudud. Apa bezanya? Ya? Bezanya cuma ketua menterinya bukan Islam. Itu saja. Yang lainnya lebih hebat daripada Kelantan. Kamu cuma menang satu poin saja. Iaitu kamu ada menteri besar yang Melayu bukan Islam. Di Pulau Pinang, yang bukan Melayu dan bukan beragama Islam. Itu saja. Kamu ada markah dari segi akidah saja. Kelantan dipimpin oleh Menteri Besar orang Islam. Itu saja. Yang lainnya kamu tewas. Kemajuannya, kebajikan rakyatnya. Ya. Perkembangan, bahkan perkembangan syiar Islam itu sendiri jauh lebih baik di Perpinang berbanding dengan negeri Kelantan sendiri. Ya. Kalau kamu nak cerita tu hudud ayu 35, dua-dua pun dia memang tak ada. Pulau Pinang tak ada hudud, Kelantan pun tidak ada hudud. Apa masalah? Apa yang kamu nak hebat sangat kata kamu hebat? Ha? ha. Kamu nak kata kamu boleh hazan di di Kelantan dengan kuat, di Pulau Pinang pun boleh hazan dengan kuat. Pengajian agama di, di Kelantan ada, di Pulau Pinang pun ada pengajian agama. Apa masalah dia? Tuk Imam-Tuk Imam di Kelantan dapat duit. lawan di Pulau Pinang lagi tinggi daripada kamu. Apa masalah dia? Cuma bezanya, di bawah kerajaan DAP Pulau Pinang ini, dia tidak minta dengan kerajaan pusat pinjaman untuk bayar gaji kaki tangan kerajaan negeri. Ya? Cuma yang dapat dari pusat adalah pinjaman yang diberikan kepada semua negeri di Semenanjung untuk pembangunan dan sebagainya. Tetapi untuk bayar gaji, untuk bayar gaji kerajaan negeri, ya? negeri Kelantan, setiap tahun pinjam. Daripada zaman Najib Perdana Menteri dulu, ya, Kelantan pinjam duit dengan pusat bukan untuk pembangunan tetapi untuk bayar gaji. Ya. Sampai zaman Pakatan Harapan, pinjam juga lagi dengan Deng Eng ya, untuk bayar gaji. di bawah Mohidin ni tahu lah Kan. Mohidin ni takkan tak dapat pinjam kot. Geng sendiri. Kan. Di bawah zaman UMNO dulu, tidak dibayar royalti kerana menghadir rampas. Zaman Amnah dulu roti Kelantan Terengganu tak dapat. Ya. Zaman Najib tak dapat. Roti Amnah Terengganu. Tetapi di zaman PH diberikan roti. Ya. Menteri Kewangan DAP berikan roti kepada Kelantan dan juga Terengganu. Di zaman Muhyiddin saya tahu lah sama ada diteruskan atau tidak. Kalau diteruskan bermakna apa yang PH buat dulu, ya kerja baik yang dibuat oleh PH dulu diteruskan oleh Muhyiddin apa masalah? Kenapa kamu masih lagi nak kata DAP ni musuh? Ya? Musuh yang besar. Masalah bagi kamu. Kan? Ha? Jadi kebaikan yang dia dilakukan oleh DAP kamu tak pandang. Tapi satu perkara, satu dua pimpinan DAP yang bercakap, uh, dikatakan resi dan sebagainya, itu kamu nak jadikan satu isu untuk kamu mengatakan, oh DAP ni uh, parti tak boleh kita buat kawan dan sebagainya. Ya? Tapi banyak perkara yang dibuat oleh DAP yang memberikan kebaikan kepada orang Melayu dan juga orang Islam kamu tidak ada langsung penilaiannya ya jadi banyak perkara yang dilakukan oleh UMNO dulu yang merugikan Melayu dan Islam ya tetap juga kamu katakan UMNO itu parti yang boleh ya diajak sebagai kawan dalam perjuangan menegakkan Islam dan negara kita okey jadi kesimpulannya ha kesimpulan ni ya ha. Sebenarnya tak ada tajuk lah. Kita nak sembang-sembang kosong je sebenarnya. Ya. Jadi kesimpulannya, saya mengatakan bahawa aa, kerjasama UMNO, DAP, Amanah dan juga keadilan di Perak itu ya, adalah satu kerjasama yang boleh dicentuhi di peringkat pusat. Ya. Tak kisahlah kita nak angkat sesiapa pun nak jadi pemimpin. Tetapi janganlah kita katakan bahawa jangan ada langsung kerjasama dengan rakan-rakan ya, untuk membuat satu kebaikan. Kalau untuk nak buat satu kebaikan ni terima sajalah sokongan daripada mana-mana asalkan kita tidak uh, dipengaruhi ya, dipengaruhi atas sokongan yang telah diberikan ya. Uh, kalau Anwar Ibrahim dah dapatkan sokongan daripada beberapa orang MP menyokong beliau ya, tidak ada masalah. Ya, tidak ada masalah asalkan tidak terikat dengan apa-apa yang kita janjikan dengan pihak yang memberikan sokongan kepada kita setakat ini yang jelas bahawa harapan masih lagi kita bersama keadilan masih lagi bersama dengan mana masih lagi bersama dengan DAP tetapi menjalankan kerjasama dengan mana-mana ahli parlimen bukannya parti tetapi ahli-ahli parlimen yang nak memberikan sokongan kepada kita untuk mendapatkan uh, mandat rakyat cuma bagi keadilan kita tidak pernah meminggirkan ya parti-parti kita dalam harapan tidak ada sejarah lagi dalam uh, keadilan kita membuang parti-parti kita dalam parti rakan komponen kita kita bersama PAS dulu pun bukan kita tendang PAS PAS sendiri yang nak keluar daripada partai rakyat begitulah sekarang ini ya kita kalau berbeza pendapat kalau kita lihat di uh, media sosial macam-macam peperangan antara sesama kita amanah DAP dan sebagainya ya tak ada lagi daripada keadilan untuk kata oh amanah kena keluar DAP kena keluar ataupun DAP bagi tahu pikat kena keluar atau pemimpin amanah kata pikat kena keluar. Ya? Di peringkat pimpinan setakat ini kerjasamanya begitu baik. Cuma kita di bawah inilah kadang-kadang tidak dapat boleh menilai ya? pengorbanan pimpinan kita. Kerjasama mereka di atas tetapi tidak sampai di peringkat bawah. Kerana apa? Kerana ada batu-batu api ini. Ya? Sebab itu saya amat berhati-hati dalam komen-komen. Ya? Dan baru-baru ini ada komen sampai tahap memperlekehkan logo parti hilakan ya Uh, daripada rakan kita yang kita kenali ya uh, memperlekehkan Anwar Ibrahim tidak ada masalah berbeza pendapat dengan Ibrahim tidak setuju dengan Ibrahim tidak ada masalah tapi sehingga memperlekehkan logo parti keadilan itu itu satu pada saya satu tindakan yang tidak boleh kita terima sebagai satu uh, tindakan politik yang matang ya. kalau semua orang nak perlekehkan logo apa rasanya kalau logo kamu juga diperlekehkan ya. bagaimana rakan kita memperlekehkan logo kita Ya? kita boleh tidak bersetuju dengan Masabu, kita boleh tidak bersetuju dengan Khalid Samad, tetapi jangan sampai kita memperlekehkan logo Parti Amanah Negara. Ya? Jangan, kita boleh tidak bersetuju dengan Nenggo Eng, kita boleh tak bersetuju dengan Tun Lok, tapi jangan kita memperlekehkan logo DAP. Begitu juga lah, ya? orang Amanah boleh tak bersetuju dengan Anwar Ibrahim, ya? tapi janganlah sampai menghina, ya? logo Parti Keadilan, logo Parti Keramat ini yang telah memberikan kita kemenangan pada PRU 14 yang lalu. Logo ini juga lah yang telah memberi peluang kepada Mahathir menjadi Perdana Menteri. Logo ini juga lah mengangkat nama Pakatan Harapan. Jadi kita kena ingat, ya, walaupun benci kita pada seorang individu, jangan sampai benci kita itu melampaui batas sehingga akhirnya dia akan merosakkan perpaduan sama kita. Ya, kalau kita dengan UMNO, walaupun berbeza pendapat, kita boleh berkawan, kita boleh minum teh, takkanlah kita kick dan dengan amanah kita nak ber, berlawan sentiasa hanya kerana perbezaan pendapat pendekatan strategi dan sebagainya sedangkan di peringkat pimpinan mereka berusaha untuk merapatkan uh, hubungan ya kerjasama dan persamaan antara ketiga-tiga parti ini tetapi kita di bawah sentiasa mencari-cari alasan bagaimana kita nak pelekehkan rakan-rakan kita. Jadi harus kita ingat bahawa kalau kita betul-betul nakkan Uh, Pertaharapan ini kembali uh, Menjadi kerajaan Kita harus perkuatkannya daripada dalam ya? Dan di samping itu Kita hendak memberikan harapan Sokongan kepada pimpinan-pimpinan kita Dalam membuat apa-apa keputusan Walaupun kadang-kadang keputusan itu Tidak kita uh, setuju Tetapi apabila Majlis Presiden Memberikan ya, uh, amanah Mandat kepada Ketua Pertaharapan untuk membuat keputusan Maka itu adalah keputusan Pertaharapan Dan kita harapkan tindakan-tindakan yang dilakukan akan mendapat mendapat kejayaan dan sekiranya gagal kita tidak patut menghina atau mengeji, mengutuk dan sebagainya. Ya, kerana kita sendiri pun ya, tak semua yang kita rancang, tak semua yang kita usahakan itu berjaya. Ya. Takkanlah kita nak paksakan seseorang yang berusaha itu supaya dapat kejayaan. Ya, sedangkan kita tahu situasi sekarang ini, ya. Kita tahu kita telah dikreati dan kita tahu bahawa nak dapatkan balik mandat itu bukan satu perkara yang mudah. Sebab itu kalau kita tidak boleh membantu, jangan kita menghina atau kita mencerca. Kalau kita tidak boleh memberi sokongan, jangan kita maki hamun orang yang nak memberikan sokongan. Okey, cukup sampai di sini dulu. Okay? InsyaAllah kita akan dah selama lagi uh, daripada uh, lain-lain masa. Dan kita harap kita dapat kembali yeah? seperti biasa. Dan kita di bawah buat kerja kita seperti biasa. Ya, jangan kita sentiasa menunggu setiap hari bertanya bila Anwar jadi PM bila Anwar jadi PM tapi kita tidak um, perkemaskan jentera kita ya yang menentukan strategi bagaimana nak dapatkan kembali mandat rakyat itu adalah tugas utama kita berikan kepada pimpinan pimpinan kita kita di bawah ini berikan sokongan moral bantu kalau boleh bantu dan kita kerja seperti biasa ya dapatkan keahlian ramai perkemaskan jentera ya rapatkan balik uh, silaturahim sama kita ya dan kita perkuatkan mana yang kita dapat yang yang lemah ya di bahagian di kawasan-kawasan kita dan sebagainya. Jadi jangan kita uh, hanya kata oh seminggu lagi Anwar akan jadi uh, PM ya uh, mungkin dua hari lagi tiga hari lagi tapi kita tidak membuat apa-apa pun ya uh, di kawasan kita kita tak bekerja kita hanya hentam orang ya. uh, di grup-grup WhatsApp kita hero tetapi di belakang kawasan kita tidak membantu pun hati kita ya. Ha, jadi ini bukan satu cara yang saya rasa berkesan. Sepatutnya kita laksanakan tugas kita kerana kalau kita berjaya itu bonus bagi kita. Tetapi kalau kita gagal, kita dah bersedia untuk menghadapi PRU yang datang. Yang tidak bersedia siapa? Yang tidak bersedia adalah Perikatan Nasional. Mereka tidak lagi bersedia, mereka kalut, mereka sama kita berebut, mereka sama mereka berebut. Ya, syak-syak uh, wasangka di kalangan AMNO, di kalangan uh, Perikatan Nasional Bersatu dan sebagainya mereka sentiasa, setiap hari ada saja isu yang mereka balahkan, ya. walaupun dah jadi kerajaan ya. mereka belum uh, mengatur ya, uh, kekuatan mereka dah agak umbi maka kita harus menggunakan kesempatan ini ya. di saat pimpinan kita mencari jalan untuk mendapat kembali mandat rakyat, kita di bawah buatlah kerja kita sekadar mana yang kita diberikan tanggungjawab kalau kita pemimpin, sebagai pemimpin cuba lakukan yang terbaik kalau kita penyokong, ya, cuba berikan sokongan kita kepada parti kita di kawasan kita masing-masing dengan cara yang terbaik, yang termampu oleh kita. Ya. Kalau kita harapkan hanya bulan jatuh keriba, maka susahlah. Ya. Ha, kalau kita dapat kembalikan mandat rakyat sebelum PRU yang lalu, satu bonus daripada kita dan kita gagal, kita telah pun bersedia untuk menghadapi PRU yang ke-15. Okey, itu saja. Sembang-sembang. Good, good, good. Kata Rashid Majid. Uh, Kawai keadilan. Nah, lawan atau tak lawan. Katanya, ya. Okey, Awang. Hmm, Awang ada. Aman Nozen daripada Perak. Zul Raja Musa. Ehsan Haji Hasan, Nama Jeffrey. Kita ada Isa Haci. Kita ada Sirah Hasan, ya. Satira Hasan. Uh, Jawi. Nama Dusan Jawi, ya. Betul Satira Hasan, ya. Abdul Wahab Mas Said Azman Idris, sama Syarizal AUJ Maj Major Maj, Dim Min ha tu dia <laughs> Khadir Khadir Hamzah Muhammad Ismail uh, Zim Zainal Zaim Zainal, Zainal Syamzang Asrahwan Muhammad Azhar Mak Yusuf Ahmad Saleh Rosli Lobawi uh, Raizman al Harim ni rakan-rakan kita yang sebab saya baca Okey Uh, daripada Mahathir Hashim kerajaan campuran memang memang takkan stabil sampai bila, bila pun katanya ya. Okey Nurul Farhana uh, Okey bagi gerakan yang ikuti uh, melalui uh, YouTube ya yang masih lagi belum subscribe uh, YouTube channel saya Fauzdin Channel ya. Uh, jadi saya minta kerjasama rakan gerakan untuk subscribe kerana uh, kita boleh uh, bila lebih ramai subscribe kita akan dapat share lebih banyak ya video-video ataupun apa sajalah ya yang kita upload melalui YouTube akan dapat di-share oleh rakan-rakan kita yang lain. Okey Syah Rizal, Syah Zul, saya yang jangka BN Bos PN di PRU yang ke-15 ya. Ah uh, lagi ni, Cowboy Krayong. <laughs> Cowboy Krayong indah. Ah uh, okey. Alan Yu, lawan atau tak lawan. Okey. Terima kasih banyak dan saya perhatikan ramai rakan-rakan kita di Facebook setiap hari saya, lihat ya masih lagi bersemangat ya ramai yang positif dengan uh, situasi semasa sekarang ini ramai yang uh, yang memahami situasi politik yang berlaku sekarang ini ya dan uh, sedasalah ya kita dapatkan info-info daripada pimpinan-pimpinan kita daripada rakan-rakan kita dan jangan mudah ya kita uh, termakan hasutan daripada teman-teman yang jadi batu api untuk memecah belahkan kita dalam peratus lapan. Yang penting sekali ya. Keadilan DAP amanah haruslah kita lihat dulu pimpinan kita di atas. Ya. Selagi pimpinan kita tidak ada masalah, selagi pimpinan kita boleh bekerjasama. selagi mereka sama mereka saling hormat menghormati, ya. tidak perlulah kita di bawah ini menjadi batu api untuk menjadi pencetus kepada perbalahan. Ya. Kita boleh berhujah, kita boleh berbeza pendapat di bawah tapi janganlah sampai ke peringkat yang melampau seperti mana yang saya sebut tadi ya sebab sebab Maki Hamun dan sebagainya sehingga kan logopati pun dipertikaikan diperlekehkan dan sebagainya. Jadi saya rasa ini satu a uh, cara politik yang saya rasa tak matang ya yang bukan boleh uh, memberikan kebaikan kepada uh, patah harapan. Sekiranya ada rakan-rakan uh, kita yang membuat kerja-kerja sedemikian ya maka kita harus jangan uh, termakan dengan provokasi mereka ya kerana kalau nak main pelekehkan individu, pelekehkan peribadi, pelekehkan logo parti sebagainya, ini bukan cara yang baiklah dah ha, untuk kita memperkuatkan parti kita. Okey, naratif Ahmad Reformasi lawan, Datuk lawan. Okey. Allah cukup sampai di sini ya. Uh, insyaallah uh, kalau ada kesempatan, dan kalau ada perkara, perkara yang boleh kita kongsikan, kita akan kongsikan bersama dengan rakan-rakan. Terima kasih banyak kerana sudi meluangkan masa ya untuk bersama saya pada uh, malam ini. Okey. Assalamualaikum. Bye bye.